A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Alhamdulillah, anda bersama saya Da'i Aiman. Pada hari ini kita nak membicarakan satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan hadis dan amalan, iaitu berkaitan dengan sejahtera ke atas kamu. Kepada para penonton yang dirahmati Allah SWT sekalian, apa khabar semuanya? Harap semua dalam keadaan sihat-sihat sejahtera. Ada yang baru lepas solat berjemaah di masjid, ada yang baru lepas baca surah Yasin. Dan pada hari ini kita nak teruskan pengajian kita dalam Tanyalah Ustaz. Tapi sebelum tu, para penonton yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita ada hadiah khas hampir 50 e-book percuma untuk semua penonton Tanyalah Ustaz di madadcenter.com. Sihir Pemusnah Syurga, Klinik Al-Fatihah, Kaedah Mudah 5 Minit Hafal Al-Quran, Diary Solat Anak, Si Oyen, Diet Cara Rasulullah dan banyak lagi. Tingkatkan ilmu pengetahuan sambil meninjau perkembangan Murtadah Da'wah Center, yakni sebuah pusat komuniti Islam dinamik mengimarahkan fungsi masjid 24 jam sebagai aset ekosistemnya. Bakal menyinar sebagai mercu tanda Kedah Darul Aman 2030. Murtadah Da'wah Center, di sini kecintaan Islami bermula. Alhamdulillah, para penonton sekalian, pada hari ini kita nak meneruskan pengajian kita dalam hadis dan amalan, yang mana hari ini kita nak membicarakan topik menarik, sejahtera ke atas kamu. Kita bawakan kepada anda tuan guru kita, Al-Fadhil Ustaz Ervino Jariap. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah bikhair. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz kerana bersama dengan kita pada hari ini. Seronok kita dapat bersama Ustaz ini. Banyak info, pelajaran dan juga ilmu yang akan kita terima daripada Al-Fadhil Ustaz. Jadi kepada para penonton, anda semua yang ingin mengajukan soalan kepada Al-Fadhil Ustaz, boleh terus ke Facebook Tanyalah Ustaz TV3 untuk mengajukan soalan. Baik para penonton sekalian, anda semua dah bersedia ke belum tu? Baiklah, nampak muka dah bersedia dah depan sofa tu sambil sarapan pagi tu kan. Okey, baik para penonton sekalian, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, sejahtera ke atas kamu. Sempena dengan tahun baru ni Ustaz ya, sebagai mukadimah pertemuan kita pada hari ini. Terima kasih kepada Da'i Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat tahun baru jugalah untuk kita Da'i Aiman. Mudah-mudahan 2023 ini, tahun Masihi ini, memberikan kepada kita pengisian yang terbaik. Amin. Melengkapkan apa yang terkurang pada tahun-tahun yang sebelumnya, insya-Allah. Perubahan adalah suatu perkara yang sentiasa berlaku, tapi yang penting adalah kita sentiasa berubah dan berusaha ke arah perubahan yang lebih baik daripada sebelumnya. Subhanallah, kita berada dalam pengajian hadis pada pagi ini, dan di antara tujuan besar mengapa hadis itu perlu dekat dengan diri, hati dan sanubari kita, yang pertamanya adalah ianya adalah merupakan komunikasi terus yang disandarkan, bersumberkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara yang terampuh dan terkuat untuk menjadikan kita ini, subhanallah, mencintai, menyayangi, menjadikan Nabi sebagai keutamaan dalam kehidupan adalah dengan kita menyantuni hadis-hadis sahih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, ia menjadi salur dan petunjuk untuk kita melakukan dan juga beraktiviti dalam kehidupan di dunia, kerana indahnya hadis baginda sallallahu alaihi wasallam ini, dia mencakupi segala hal ehwal komunikasi manusia. Dan yang ketiganya adalah untuk kita menjadikan diri kita bukan setakat buat, tapi nanti insya-Allah kita boleh berada di peringkat yang mengajarkan, menunjukkan, menjadi contoh, malah insya-Allah model kepada orang lain agar turut sama mendekati dan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hadis kita pada pagi yang berbahagia ini adalah mempunyai dua anchor yang besar. Yang pertamanya adalah berkaitan tentang sedekah, lebih khusus kepada pemberian, perkongsian makanan, juadah. Dan yang keduanya adalah bagaimana peranan dan fungsi salam itu disampaikan, ucapan sejahtera ke atas kamu itu kepada sekalian manusia. Dan kita ambil sepotong hadis sahih An-Abdillah Ibn Amru bin Al-As radhiyallahu anhuma, daripada rawi sahabinya Abdullah bin Amru bin Al-As radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, anna rajulan Sesungguhnya datang seorang lelaki, tidak disebutkan nama siapa lelaki tersebut. Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lelaki ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, soalannya simple iaitu ayyul islami khairun. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau terjemah secara harfinya, Islam bagaimanakah yang terbaik? Namun dari sudut tafsiran hadis, maksudnya di sini bila lelaki itu tanya ayyul islami khairun, artinya adalah yang pertama, daripada sudut keutamaan, semua orang mengetahui bahawa keutamaan di dalam Islam, agama ini atas sekali adalah akidah. Ia mendasari segala-galanya. Namun selepas daripada percaya kepada Allah, yakin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turunlah yang kedua iaitu al-faraid, perkara-perkara yang difardukan, yang merupakan kewajipan yang mesti dilaksanakan. Lantas para ulama hadis bila mereka mentafsirkan hadis ini, mereka juga memaklumkan bahawa dua perkara ini bukanlah merupakan suatu yang diketepikan, tetapi lelaki ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam konteks selepas daripada akidah, selepas daripada ibadah yang mafrudah, apa lagi yang boleh menjadikan kita menzahirkan Islam itu sebagai suatu yang terbaik. Bukan nak menunjukkan buat apa yang menjadikan Islam ini lebih baik, tidak. Tetapi apakah perlakuan-perlakuan dalam komunikasi urusan sesama manusia yang boleh menjadikan Islam itu lebih terserlah, dakwah itu nampak-tampak lebih gagah dan sebagainya. Qala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ada dua. Yang pertama, tut'imut ta'am, hendaklah kamu memberi makan kepada orang lain, sama ada ianya dalam bentuk sedekah ataupun dalam bentuk juadah walimah ataupun jemputan kepada tetamu, asal saja namanya memberi makan kepada orang yang berkeperluan di kalangan orang asnaf, orang yang miskin dan sebagainya, atau juga orang yang tidak memerlukan ataupun berada luar daripada kategori tersebut. Memberi makan kepada mereka adalah merupakan gesaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua kata Nabi, wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'arif, yang bermaksud dan hendaklah kamu membaca. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan perkataan qara'a di sini, taqra'us salam, bukan sekadar talfazu menyebutkan, melafazkan salam, tetapi membaca assalam. Umpamanya bila kita mengucapkan assalamualaikum ataupun assalamualaikum warahmatullah atau juga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cara kita memberikan menunjukkan bahawa tonasi kita, cara sebut kita, seakan kita ini memang bersungguh memberi salam. Bukan memberi salam itu dengan cara yang sekadar melepaskan batuk di tangga. Assalamualaikum. Ataupun dengan belakang saja. Assalamualaikum. Belakang saja kan. Tapi bila Nabi sebut taqra'us salam, umpama kita membaca. Kita baca kitab, kita baca teks, kita baca WhatsApp dan sebagainya. Kita membaca itu dengan tujuan apa? Pertama, untuk kita faham apa yang kita baca. Kedua, untuk kita bertindak, respon, balas terhadap apa yang kita baca. Jadi begitulah juga salam. Nabi kata bukanlah kita ni baca nak menyampaikan salam, kita ambil buku kita baca assalamualaikum, tak. Cara bacaan kita itu menunjukkan kita benar-benar convince yang kita ini nak menyampaikan sesuatu kepada orang, dan kita nak ucapkan apa? Sejahtera ke atas kamu. Kepada siapa? Dua orang juga Nabi sebut dalam hadis sahih ini, iaitu pertama ala man arafta, berilah salam kepada orang yang kamu dah kenal. Ini mudah. Yang kedua kata Nabi, wa man lam ta'arif, kepada orang yang tak kenal. Yang ini ada cabaran sikit. Kita mudah nak bagi salam, mudah nak senyum kepada orang yang kita dah kenal, tapi bila kita berada di tempat umum, di majlis yang kita tak kenal orang, orang pula tak kenal kita, kita rasa macam berat nak dekat orang. Orang pun tak ada sebab nak mendekati kita. Ketika itu kata Nabi, sebarkanlah salam, sampaikanlah salam, ucapkanlah sejahtera ke atas mereka sesama Muslim, kerana ini adalah merupakan suatu yang akan memberikan impak yang jauh lebih besar. Hadis ini muttafaqun alaih, disepakati olehnya oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Subhanallah, inilah saya kira sebagai tunjang diskusi dan perkongsian dapatan kita pada pagi berbahagia ini. Masya Allah Ustaz, nanti habis Tanyalah Ustaz ni kita pergi makan Ustaz. Terus kita praktikal. Alhamdulillah. Apa tu Ustaz sebutkan sebentar tadi? Ajak penerbit sekali. Yang ada Ustaz, tadi Ustaz sebutkan di antara sunnah yang pada kita simple Ustaz iaitu beri orang makan dan juga beri salam. Salam, ya saya. Tadi ini satu perkara yang perlu kita amalkan, yang mana kalau kita lihat Nabi SAW cukup suka bersedekah ataupun memberi bantuan, beri orang makan dan sebagainya. Tapi persoalannya Ustaz, kepada golongan siapakah yang perlu kita bantu ini? Adakah kita boleh beri kepada siapa saja ataupun fokus kepada orang miskin semata-mata Ustaz? Baik. Yang pertamanya, apabila dalam hadis ini menyatakan memberikan makan, dia termasuk kategori-kategori yang pelbagai. Sudah tentu di atas segalanya, seperti mana yang banyak dinyatakan dalam Al-Quranul Karim dan juga dalam hadis-hadis sahih baginda sallallahu alaihi wasallam, menyantuni mereka yang memerlukan, yang sangat-sangat berkeperluan dan berhajat, itu seharusnya menjadi satu keutamaan. Dan kuantiti bukan merupakan satu perkara yang perlu untuk kita risaukan sangat, kerana kita menyumbang makan ini kepada orang lain berdasarkan kepada kemampuan yang kita ada. Lantaran itu kalau kita perhatikan, walaupun bukan pada hari biasa, pada hari raya khususnya Aidil Adha, fungsinya itu bukan sekadar nak menumpahkan darah haiwan binatang ternakan, tetapi makanan itu sampai kepada orang yang memerlukan. Bayangkan kalau kita sedang berada dalam keadaan kelaparan, subhanallah, ketika itu makan ataupun diberi makan-makan, dia adalah merupakan suatu yang menjadi seakan seisi dunia kepada kita. Antaran itu orang ini sangat-sangat memerlukan. Kedua, Islam juga turut meraihkan golongan-golongan lain yang kita ini bagi makan, kita belanja makan, kita sedekah juadah dalam bentuk makanan, banyak ataupun sikit, ianya tetap memberikan ganjaran yang terlalu besar. Iaitu pertamanya kepada orang yang tidak berkeperluan, tapi mereka daripada kalangan jiran, dari kalangan tetangga, kalangan saudara mara dan sebagainya, rakan sepejabat, kawasan komuniti, satu taman perumahan, kampung dan sebagainya, maka ia juga termasuk di dalam tuntutan hadis ini, iaitu tut'imut ta'am, hendaklah kamu memberikan makan. Hatta kepada suami dan juga isteri juga, Nabi pesan kepada suami, hak pertama pada isteri ada 5 dalam hadis itu yang Nabi sebut. Satu daripadanya adalah berkaitan makan, iaitu antut'imaha idza ta'imta. Wahai suami, bila kamu makan, maka kamu kena berikan isteri kamu makan. Maksudnya apa? Bila kamu makan suatu makanan, kualiti makanan yang sama kamu kena pastikan isteri kamu dan juga ahli-ahli keluarga kamu makan. Tidaklah kita ini makan di restoran 5 bintang, isteri kita makan bintang terpaksa kutip-kutip pada kat bawah. Maksudnya dia kena sama kualitinya. Wallahualam. Wallahu akbar. Itu dia. Dalam kita memberikan infak kepada orang, Allah janjikan perkara yang lebih baik yang kita akan terima. Baik, seperti mana Ustaz sebutkan dalam hadis sebentar tadi saya daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, beliau menceritakan seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah ciri-ciri Islam yang paling baik? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kamu memberi makan kepada orang dan mengucapkan salam kepada orang yang kamu kenal dan orang yang tidak kamu kenali. Tapi Ustaz, kalau kita pergi kendurilah kadang-kadang Ustaz, kadang-kadang macam Ustaz kan selalu terima jemputan VIP ni. Masalahnya Ustaz, ada orang yang cuba asing-asingkan, Ustaz VIP belah sini Ustaz. Ni orang-orang biasa belah sini. Jadi dia cuba mengasingkan di antara VIP dan orang biasa dan orang yang mungkin susah. Baik Ustaz, kita berehat seketika. Para penonton, jangan ke mana-mana, anda semua VIP untuk kita. Kita kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah, kembali dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Selamat tahun baru diucapkan kepada seluruh penonton-penonton kita pada hari ini, 2 Januari 2023. Ah, takut silap sebut Ustaz. Biasa sebut 2022. Ini dah 2023 dah. Ah, selamat tahun baru Ustaz. Selamat tahun baru sama-sama. Tapi kita lihat Ustaz, kebanyakan daripada kita kalau dulu sambutan di Dataran Merdeka sebagainya, tapi kebanyakan pada kita Ustaz, kalau kita tengok dekat Instagram, media sosial sebagainya Ustaz, ramai yang sambut di masjid Ustaz. Subhanallah. Dengan sambutan forum, dan Ustaz sendiri pun mendapat jemputan di masjid untuk sambutan tahun baru Ustaz kan. Yeah. Jadi kita nampak perubahan yang berlaku sekarang ni kan. Sebab apa, tambah-tambah pula kat masjid ni ada makan-makan. Itu dia yang kita bicarakan pada hari ini, berkaitan dengan sejahtera ke atas kamu. Tapi masalahnya bila ada makan-makan Ustaz, dia ada asing kan. Ni dapat jemputan VIP kat warna kuning ke kat warna biru. Itu dia. Kalau VIP belah sini, kalau orang biasa belah sini Ustaz. Mengasing-asingkan di antara tetamu istimewa dan juga tetamu biasa ni, apa pandangan Ustaz? Baik. Soalan yang baik, subhanallah. Terima kasih kepada Da'i dan juga kepada semua muslimin muslimat. Yang pertamanya, ia adalah merupakan suatu yang sampai ke peringkat jika sekiranya ia perlu, maka harus, tidak salah bagi penganjur ataupun tuan rumah, bukan untuk mengasingkan tetapi untuk memberikan kategori. Kadang-kadang kita terima jemputan pun disebutkan saudara mara pukul 11 sampai 1, kawan-kawan pukul 1 sampai 3. Tujuannya apa? Nak memudahkan penganjur dan memudahkan orang untuk menguruskan, dia dapat makan, penganjur pun senang hati, semua orang balik dalam keadaan yang tenang dan sebagainya. Macam kita naik kapal terbang pun, Da'i nak pergi umrah contohnya kan, kapal terbang. Kita bila dengan suasana yang seperti itu, ada yang masuk ke kelas pertama, ada yang berada di kelas perniagaan, ada yang berada di kelas ekonomi. Dalam sepotong hadis baginda SAW ada menyatakan, akrimun nasa manazilahum. Hendaklah kamu memberikan penghargaan, kemuliaan, penghormatan. Cara menunjukkan penghormatan itu berbeza. Tunjukkanlah penghormatan kepada manusia berdasarkan kepada posesi mereka, kepada apa yang mereka, latar belakang mereka itu diambil kira. Kalau mereka merupakan ketua bagi satu-satu ketumbukan ataupun kaum dan sebagainya, maka pernah Nabi SAW datang seorang ketua kabilah, dia sampai lewat dalam majlis Nabi, dia berada di belakang, Nabi nampak dia terangkat-angkat dahi nak cari mana nak duduk, maka Nabi panggil ke depan, Nabi bagi serban Nabi itu untuk diduduk alas duduk. Sedangkan sahabat lain datang lebih awal, ini datang lambat, tapi Nabi ajak datang ke depan, dan Nabi sebutkan akrimun nasa manazilahum. Kalaulah dia merupakan orang yang berjawatan dalam satu-satu organisasi itu, dia perlu dimuliakan, maka muliakan. Ini tidak salah dari satu sudut. Kedua, tentang makanan. Ya, subhanallah. Di meja VIP kadang-kadang ataupun meja utama, ada tempat-tempat yang disediakan dom. Itu makanan tu dah ada, tinggal nak buka saja lagi tudung saji tu. Walaupun buat daripada keluli kan, panggil tudung saji juga. Buka kan? Ada yang terpaksa beratur di bufet. Pada fikir saya, ia bukanlah merupakan satu cara di mana ketua keluarga ataupun tuan rumah, tuan punya majlis meletakkan kategori-kategori, meninggikan ataupun menaikkan seseorang, tetapi dia buat begitu untuk memuliakan certain groups. Contohnya bagi orang yang buat majlis kahwin contohnya, dia akan buat yang itu untuk dia meraihkan besan dan ahli keluarga besannya. Maka perlu, kerana ini boleh memudahkan urusan silaturahim antara besan, tapi dalam masa yang sama yang lain juga terpelihara. Yang kurangnya adalah kalau kata kita buat majlis makan-makan di rumah, kita ada menu dan sebagainya. Rumah kita, susahlah kita nak buat dengan meja VIP dan sebagainya. Di situ sebaiknya tidak adalah pengasingan. Maksudnya, kalau A yang datang tu A, jiran sebelah rumah kita, dengan yang datang tu pakcik kita yang dah lama tak jumpa, duduk jauh sana, tiba-tiba datang, menunya itu sama. Tapi cara makan mungkin berbeza. Kemungkinan faktor kemampuan kita dan keluasan yang ada yang makan duduk, ada yang makan terpaksa bersila, ada yang makan tepi tangga, tapi menunya itu kalau dapat disamakan, ianya cantik. Nabi pernah mendahulukan Ibn Abbas radhiyallahu anhu ketika itu masih kecil, makan ada ni semua syuyukh, para syaikh, orang-orang hebat di kalangan yang ada keliling Nabi. Tapi Nabi minta izin kepada budak kecil ini namanya Ibn Abbas, boleh tak kami makan? Tapi Nabi bagi dia makan dulu dalam beberapa hadis yang sahih. Itu juga tanda Nabi mem-VIP-kan setengah orang, tapi dengan cara yang penuh adab, supaya semua orang tidak rasa, dia masa makan ni, kita nakkan rasa keseronokan itu. Sebab itulah dalam Islam, makan itu Nabi pernah sebut, yang juadah yang 3 cukup untuk 4. Juadah yang buat untuk 4 orang sebenarnya cukup untuk 5. There's always room untuk tambahan orang lain, dan makan secara kolektif ataupun secara berjamaah. Atas apa sekalipun, kalau sekiranya mana-mana tuan rumah, tuan punya majlis nak buatkan pengasingan yang sedemikian, kita yakin mereka mempunyai tujuan-tujuan yang khusus, tapi biarlah dengan cara yang tidak menjadikan orang lain terasa. Saya fikir majoriti orang faham kenapa ada meja itu diletakkan reserve table dan sebagainya. Tinggal lagi tuan rumah, tuan punya majlis perlu menyantuni semua orang itu dengan cara dan komunikasi yang samalah dengan semua. Dia santuni yang ini, dia kena juga pergi pada yang lain. Itu atas kreativiti tuan punya majlis. Maknanya bukan nak mengasingkan Ustaz, tapi orang kata nak memuliakan tetamu, betul, memudahkan urusan, betul, sebagainya. Baik Ustaz, terima kasih. Baik, kita ada soalan di Facebook Ustaz bersama dengan sahabat kita, sila. Ana Karnina, dia nak tanya berkaitan dengan salam tadi itu kan. Kita ada dua, beri makan dan juga salam. Apakah fadilat memberi salam? Memberi salam yang bagaimana yang terbaik dituntut oleh agama Islam? Yang kedua, mengapakah tidak digalakkan memberi salam dan menjawab salam ketika di dalam tandas? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih pada Da'i, terima kasih juga pada yang bertanya soalan yang baik. Fadilat memberi salam, Nabi menyatakan di dalam beberapa hadis sahih yang lain, antaranya adalah Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wala tu'minu hatta tahabbu." Kamu sekiranya tidak akan sempurna iman kamu selagi kamu tidak berkasih sayang. "Wala tahabbu," kamu juga tidak akan dapat berkasih sayang selagi mana kamu tak melakukan ini. Apa dia? Nabi sebut afsyus salam. Hendaklah kamu sebarkan salam. Memperbanyakkan salam, dia membawa kepada mahabbah, perpaduan, rasa keseronokan, rasa adanya unsur kolektif dan jemaah itu, dan akhirnya dia mencetuskan kepada penambahan dan peningkatan iman, dan akhirnya iman itu insya-Allah membawa kita semua masuk ke dalam syurga. Fadilat yang cukup besar. Yang keduanya, cara memberi salam, antaranya kalau kita lihat dalam sepotong hadis sahih, An Imran bin Al-Husain radhiyallahu anhuma qal, rawi sahabinya Imran, dia berkata, "Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam." Datang seorang lelaki jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka lelaki itu menyampaikan salam. Dia bagi tahu kepada Nabi, "Assalamu alaikum." Faradda alaihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab salamnya itu, dan kemudian thumma jalasa, kemudian lelaki itu duduk. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi respon terhadap lelaki itu, bagi salam, "Assalamualaikum." Nabi jawab, "Waalaikumsalam." Dan kemudian Nabi kata, "Ashrun." Artinya yang lelaki ni 10. Nombor 10. JC nombor 10. Ashrun. Thumma jaa akhar. Kemudian kata Imran radhiyallahu anhuma, datang pula lelaki yang lain, dan faqala, dan dia berkata kepada Nabi, "Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat sejahtera ke atas kamu dan juga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala." Faradda alaihi, Nabi pun menjawab salam itu. Faqala ashruna, Nabi kata, "Ah, ni tadi 10, yang ni 20." Kemudian summa jaa akhar, datang pula lelaki yang ketiga, faqala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan jawab salam, beri salam yang penuh, faradda alaih, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab salam tersebut, faqala, dan Nabi menyatakan thalathuna, yang ini 30. Dan hadis ini merupakan hadis hasan riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Di sini menunjukkan bahawa cara memberikan salam yang terbaik adalah salam yang lengkap dan sempurna. Ucapan assalamualaikum lengkap, ianya sempurna, malah Nabi kata ganjarannya 10. Seolah 10 ini jauhlah lebih banyak daripada satu perbuatan, satu pahala, tapi yang ini digandakan 10. Tetapi kalau sekiranya dibawakan dengan kaitan dengan lafaz jalalah ataupun membawa salam, ucapan sejahtera itu dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka pahalanya itu berganda. Lantas boleh untuk ucapkan salam assalamualaikum warahmatullah. Umpama kita beri salam ketika mana kita usai solat, assalamualaikum warahmatullah. Orang tanya, kenapa dalam solat kita bagi salam, tak boleh ke sebut assalamualaikum je, ataupun boleh tak saya sebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Jawapan kita bukan tak boleh. Nabi tunjukkan sallu kama raaitumuni usalli, hendaklah kamu solat seperti mana kamu lihat aku, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat. Nabi dalam solat bagi salam, Nabi sebut assalamualaikum warahmatullahi. Maka kita buatlah seperti mana yang Nabi buat, assalamualaikum warahmatullahi. Yang ini kata Nabi 20. Tinggi lagi, kaitkan dengan rahmat Allah. Satu lagi pahala, kalau nak lebih banyak lagi, bila kita sebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka orang yang menjawab pun sama juga, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi kata yang ini 30 kali ganda lebih baik daripada yang pertama. Tak ada salahnya dengan assalamualaikum, ada ruang maka kita ucapkanlah dengan yang lebih sempurna. Begitulah tuntutan Islam untuk memberikan kesejahteraan kepada semua. Tandas, subhanallah, ada tempat-tempat yang dianya makruh ataupun tidak dibenarkan untuk memberikan salam, antaranya tempat-tempat yang ar-radiah, yang tak elok dan sebagainya. Kita cerita selepas ni Ustaz. Boleh, boleh. Masuk dalam tandas boleh bagi salam ke tidak? Punyalah semangat orang kata. Sampai dalam masuk toilet pun nak bagi salam juga. Assalamualaikum, penonton yang baru bersama dengan kita. Okey, kita dah berada seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور. Alhamdulillah, kembali dalam Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Para penonton sekalian, hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman. Pada hari ini tuan-tuan, dalam Tanyalah Ustaz bersama dengan Ustaz Ervino Jariap membicarakan tentang hadis dan amalan sejahtera ke atas kamu. Baik, assalamualaikum para penonton. Itu dia. Ustaz dah ajar kepada kita, kalau nak sebut salam tu sebut elok kan. Jangan assalamualaikum je. Ustaz sebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik Ustaz. Tapi ada yang semangat terlebih ni Ustaz. Sampai dalam toilet pun dia bagi salam juga. Macam mana tu Ustaz? Baik. Tempat-tempat seperti di bilik air dan sebagainya, maka tidak perlulah untuk memberikan salam. Bukan kerana menurunkan kepentingan memberikan salam dan ucapan sejahtera itu, tetapi ada banyak sebab. Antaranya kalau kita lihat dalam kitab Al-Iqna, juga dalam kitab Al-Adhkar oleh Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, ada menyatakan mengapa ada tempat-tempat, ada masa-masa yang tak payahlah bagi salam. Bukanlah kata langsung tak boleh, tapi tak perlulah beri salam. Contoh, bila kita jumpa dengan orang tengah makan. Orang tengah makan ni Antara yang disebutkan adalah makruh untuk kita memberikan salam kepada mereka. Mengapa? Li'insyiralihim. Kerana mereka masa makan tu mereka tengah sibuk makan. Bukan disibukkan oleh makan, tapi masa makan tu, bayangkan dia ada macam-macam. Lagi-lagi kalau buffet dan sebagainya, mana nak ambil, mana nak cukup, mana nak sauk, mana nak suap dan sebagainya. Hatta diberikan lagi pendetilan oleh para ulama, boleh kalau nak bagi salam kalau sekiranya orang tengah makan, masa tu dia belum lagi start menyuap ataupun makan. Tu okey. Ucap salam, Assalamualaikum, la ba'sa bih. Boleh. Yang mendengar pun boleh bagi salam. Tetapi makruh kalau sekiranya kita tengok dia tengah makan, tengah sur punya tu, sangat cantik punya sur tu, tengah makan dan dalam mulutnya itu ada yang dia kunyah, ketika itu tak perlulah bagi salam kerana akan menyukarkan. Sifat kita ini, bila orang beri salam, maka kita kena rod. Kita kena jawab, dan jawab respon itu lagi cepat, lagi bagus. Bukan hari ini orang bagi salam, besoklah aku kalau free, besok aku jawab salam. Tak. Hari ini juga. Tetapi kalau orang dalam keadaan yang sebegitu, susahlah. Begitu juga dalam bilik air, tempat di mana kita tidak menyebutkan lafaz jalalah, nama-nama yang mulia, zikir dan sebagainya, elakkanlah untuk beri salam ketika orang dalam keadaan yang makan, sibuk, ataupun pada tempat-tempat yang benda-benda lain kita tak buat, benda-benda lain kita tak baca. Wallah. Bukan sekat dalam toilet, Ustaz. Dalam kita melakukan benda-benda kemungkaran ke apa, itu tak payahlah bagi salam ke saya. Itu dia. Benar. Baik, Ustaz, kita ada pemanggil talian, boleh kita raikan, Ustaz? Silakan, silakan. Assalamualaikum. Siapa di talian? Assalamualaikum. Okey, silakan. Mamu Hanifah ni daripada Pulau Pinang. Silakan, Mamu. Ya, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i dan kru-kru. Mamu doalah biar kita selamat daripada dunia sampai ke akhirat, insya-Allah. Mamu doalah siapa-siapa yang sakit ilmu, biarlah tumbuh baliklah. Amin. Bagi Tuhan ambil balik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okey, silakan, Mamu. Soalan Mamu, orang penyuri dekat Mamu, bagi makan, bagi macam-macam, tapi tak komplain lah. Mamu menyaduk komplain ni lagu mana apa kerana Mamu ni jadi lagu tu. Kadang-kadang orang kenduri, kita keluar pada kenduri, lauk tu lah tak sedap, lauk ni lagu ni, nasi ni lagu ni, nasi tu lagu ni, makan tak terpenang. Adakah patut Mamu nak kena kata lagu tu? Orang kenduri mengenai syukur pada Tuhan, dia kunui kerana Allah. Kita jawab pula yang tak elok ni, apa yang Tuhan nak bagi balasannya kita. Tapi tolonglah, nasihat kat Mamu dan nasihat kat semua-semua lah. Siapa bagi kunui makan, kita makan sudah. Sedap tak sedap, asal Tuhan beri kenyang buat kita, alhamdulillah, syukur pada Tuhan. Yang tu soalan Mamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia, Ustaz. Kaki komplain. Macam mana, Ustaz? Terima kasih. Hari ni dia ada jemputan tak? Ada jemputan lah tu. Ajaklah kita sekali. Boleh sur sekali. Baik. Subhanallah. Baginda Rasulullah SAW berpesan kepada kita menyantuni soalan daripada Mamu tadi. Qala Rasulullah SAW, hadis ini riwayat Abi Hurairah, rawi sahabinya radhiyallahu an. Ma'aba Rasulullah SAW ta'am qat. Yang bermaksud Nabi SAW tidak menghina, mencaci, mencerca, komplain dengan komplain yang tidak konstruktif. Komplain yang bukan konstruktif ini, ataupun memperlekehkan mana-mana makanan. Inishtahahu akalahu. Kalau Nabi selera dengan makanan juadah yang dia dapat ataupun yang orang hidang pada dia, dia makan. Atau nak tambah, dia tambahlah. Wa in karihahu tarakahu. Kalau dia tak suka, dia tak berkenan, dia alergi, dia tak boleh makan tu, tak boleh makan ni, maka ditinggalkan saja tanpa perlu komplain dan mengaibkan makanan tadi. Lantas dengan kita ini yang subhanallah, orang popular macam Mamu, tiap-tiap minggu orang jemput pergi makan dan sebagainya, sebaik mungkin bila orang ajak makan, kalau kita suka dengan tu, kena dengan selera. Yang ni lah aku kalau jumpa masak lemak telur itik ni lah. Allah, memang tak perasan orang lalu belakang, lalu depan orang perasan kan. Makanlah. Kalau nak tambah, tambahlah. Tetapi kalau tak suka, jangan sampai ke peringkat kita mencaci, menghina. Istilahnya contoh macam ni, kita punya pinggan tolak pinggan dan sebagainya. Tinggalkan saja ataupun jangan ambil kalau di buffet. Ianya jauh lebih mulia, lebih baik dan juga menjaga silaturahim antara kita dengan tuan rumah tadi. Itu penting. Baik Ustaz, kita nak tahu juga kalau orang tua ni, orang yang lebih tua dengan orang yang lebih muda ni kan pergi kenduri kan. Jadi siapa yang kena bagi salam kepada siapa ni Ustaz? Cantik, subhanallah. Ada beberapa panduan yang diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang siapa yang patut beri salam pada siapa. Tetapi kalau ikut pada hadis sahih riwayat daripada Abi Umamah radhiyallahu an, beliau menyatakan baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa inna aulan nasi billah, sesungguhnya orang yang lebih utama di sisi Allah Subhanahu wa taala man bada'ahum bis salam, orang yang memulakan komunikasi, memulakan ucap sejahtera ke atas orang lain, yang mula sudi besar jiwa memberi salam kepada orang lain, pahalanya itu lebih besar, lebih dekat dan lebih utama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu soalannya siapa yang nak mula? Yang terbaiknya adalah orang yang mula-mula terasa dan juga orang kata ringan mulutnya bagi salam. Antara juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan dalam sepotong hadis riwayat Abi Hurairah radhiyallahu an, yusallimu raqib 'alal mashi. Orang yang berkenderaan, dialah bagi salam pada orang yang sedang berjalan kaki, motor ke kereta ke. Kita lebih dilihat lebih tinggi kerana berkenderaan, kita bagi salam kepada pejalan kaki. Wal mashi 'alal qa'id, orang yang sedang berjalan dia bagi salam kepada orang yang sedang duduk. Wal qalil 'alal kathir, orang yang sedikit jumlahnya dialah bagi salam kepada orang yang lebih ramai jumlahnya. Itu adab dalam memberi salam. Baik, tak kira orang tua ataupun orang muda. Itu dia. Kalau kita berjalan ni kita bagi salam dekat orang yang duduk Ustaz. Okey baik, kita ada pemanggil talian. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da'i Aiman Azman Sufian dan juga Ustaz Ervino Jariap. Saya Umar Abdul Majid dari Felda Cini Timur 3, Pekan Fahang. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam Cik Umar. Ya, silakan. Selamat tahun baru kepada Da'i, Ustaz, kru-kru dan juga penerbit tadi. Saya terlupa nak sebut. Minta maaf kepada penerbit tadi. Selamat tahun baru kepada semua ya. Selamat tahun baru. Ya, selamat tahun baru. Jadi soalan saya begini Ustaz. Kita ni dalam kawan-kawan yang biasa dah, orang kata yang jenis rapat dah biasa sangat dah. Jadi kadang-kadang lama tak jumpa tu Ustaz, dia bagi salam, Assalamualaikum, Allahu Akbar, hidup lagi menatang ni rupanya. Jadi seolah-olah macam tu dia macam bagi salam dah okey dah, cantik dah, salam sejahtera tu dia. Tapi di hujung tu pula ada pula kata-kata yang macam kesat itu dikeluarkan. Jadi soalan saya, apakah agama dan juga budaya ni yang mengutuk-ngutuk ni, budaya dia kadang-kadang kita yang tak biasa dengar mungkin nipis telinga, tapi orang yang dah biasa tak ada apa dah gurau-gurau macam tu Ustaz. Jadi kita yang jarang-jarang dengar ni nipis juga telinga kadang-kadang dengar ni macam itu. Jadi apakah boleh dicampur aduk antara agama dan budaya ini dalam memberi salam dan juga hubungan masyarakat Islam ini, ataupun adakah garis panduan yang ditentukan dalam agama Islam mengenai perkara macam ini Ustaz? Itu soalan saya Ustaz dan Da'i. Terima kasih banyak Ustaz dan Da'i. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hidup lagi rupanya Ustaz. Silakan. Baik, terima kasih Da'i. Terima kasih kepada Tuan Haji yang bertanya. Soalan yang baik. Subhanallah. Budaya, adat, tradisi dalam fiqh disebut sebagai uruf. Al-uruf ini kebiasaan bagi masyarakat setempat. Sama ada kebiasaan itu diterampilkan menerusi bahasa mereka, atau kebiasaan tu cara mereka dengan bahasa badan, makan mereka, cara berpakaian dan sebagainya. Ianya harus untuk diteruskan, untuk diraikan selagi mana ianya tidak bercanggah dengan ajaran Islam. Lantas ucapan salam itu kita utamakan. Keutamaannya memberikan salam dengan cara lafaz Nabi SAW, maka kita jawab salam. Yang mana pada perkataan-perkataan yang mungkin disebutkan dan caranya yang mungkin tak kena dengan selera kita, atau makanan yang dihidangkan tak kena dengan tekak kita, ataupun gaya bahasa badan dan tonasinya itu yang kita rasa macam kita tak sesuai, ada dua cara. Yang pertamanya adalah kita hanya respon dengan memberikan salam tadi. Yang kedua tadi itu yang kita rasa nipis telinga dengar, tak minat dan sebagainya, maka kita tidaklah memberikan respon kepada situ. Kita diamkan sahaja. Kalau kita rasa ada ruang dan sesuai untuk kita tegur dan beritahu, tak payahlah sebut macam ni, maka berkewajipan untuk kita beritahu kepada orang tadi. Ini kita tak suka, kita marah, kita rasa kita telinga kita panas dan sebagainya, tapi kita tak bagi tahu kepada dia, saya kurang selesalah dengan cara macam tadi. Jadi macam mana orang tadi nak memperbaikinya? So dua-dualah kena ada, orang kata give and take dalam hal ini. Baik Ustaz, kita nak berehat seketika Ustaz. Para penonton jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, kembali yang bertanya Ustaz biar tahu jangan keliru. Terima kasih para penonton yang terus setia bersama dengan kita. Pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Ervino Jariap ya, membicarakan tentang tentang topik kita pada hari menarik Ustaz. Kita cerita dua perkara tadi ya, iaitu bagi makan dan juga bagi salam. Tapi sahabat kita di Facebook ni ada satu soalan menarik Ustaz. Kita nak raikan yang mana soalan daripada Aisyah Icha. Menurut riwayat, siapakah orang yang pertama yang ucapkan kalimah salam dan kepada siapakah salam itu ditujukan? Dan yang kedua, bagaimana kaedah berkesan dalam usaha melazimi ucapan salam dalam kalangan kanak-kanak? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih Da'i dan kepada yang bertanya soalan yang sangat baik. Subhanallah. Saya memetik sepotong hadis sahih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyantuni persoalan dan juga pertanyaan yang baik ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adama alaihi salam qala." Ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan penciptaan Nabi Adam alaihi salam, insan yang pertama, manusia yang pertama, maka Allah Subhanahu wa taala berkata, berfirman kepada Nabi Adam AS, "Idhab fasallim ala ulaika." Hendaklah kamu pergi ke sana dan hendaklah kamu menyampaikan salam, ucapkanlah sejahtera kepada mereka itu. Yang dimaksudkan dengan mereka itu dalam hadis ini adalah nafarin minal malaikati julus. Ada sekumpulan para malaikat, tak dinyatakan berapa jumlahnya, para malaikat ketika itu sedang duduk. Tadi kita dah katakan yang berdiri jalan tu bagi salam pada yang duduk. Allah perintahkan pada Nabi Adam AS, pergi pada sekumpulan para malaikat yang sedang duduk itu dan sampaikan ucapan sejahtera, salam kepada mereka. Fastami' ma yuhayyunaka. Maka hendaklah lepas tu bila kamu bagi salam, kamu dengar bagaimana cara mereka berikan tahiyat, bagaimana cara mereka respon terhadap greetings, ucap selamat dan tahiyat yang kamu berikan tadi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dzurriyyatuka. Kerana cara nanti yang kamu bagi salam itu dan cara mereka jawab itu, itulah merupakan tahiyat, itulah merupakan ucap salam yang perlu kamu gunakan dan zuriat-zuriat kamu nanti juga akan aplikasikan. Faqala, kata Nabi Adam AS kepada para malaikat yang diarahkan Allah tadi, "Assalamualaikum, salam sejahtera ke atas kamu, sejahteralah kamu." Faqalu, para malaikat menjawab, "Assalamu alayka wa rahmatullah." Salam ke atas kamu, sejahtera ke atas kamu dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ditambah oleh para malaikat, fazaduhu, mereka menambahkan dengan lafaz wa rahmatullah. Dan hadis ini muttafaqun alaih, disepakati oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Bagi yang kedua pula, untuk melazimi ucapan salam dalam kalangan kanak-kanak, apa sahaja yang berkaitan dengan kanak-kanak ini, seronoknya Da'i Aiman, subhanallah, ianya adalah tarbiyah. Ianya adalah merupakan proses pendidikan. Cara kita makan, cara kita cakap, cara kita tak kata apa-apa pun, anak-anak ini belajar dengan menjadikan kita guru. Walaupun kita kata, aku bukan cikgu lah, kan? Aku kerja lain, tapi dia akan anggap kita guru. Lantas cara yang terbaik adalah dengan kita, kalau lisan, memperbanyakkan ucap salam kepada dia. Apa yang biasa kita buat, kita bagi salam dan kemudian kita jawab salam tu. Sebab budak tadi tak tahu nak jawab salam macam mana. Tengok umur dia kan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kita jawab macam tu. Jadi dia tahu ini soalannya, ini jawapannya. Ikut peringkat umur anak-anak tadi, khususnya bagi yang mula nak bertatih bagi salam. Kedua, berlapang dada bila anak tadi bercakap, jawab salam atau beri salam dalam keadaan yang mungkin bahasa dia, pelatnya itu mungkin lebih kuat dan sebagainya, tak apa. Anak-anak ni semuanya okey, semuanya pendidikan. Yang dah bukan anak-anak, yang tu cabaran. Kita kena pastikan yang tu biar betul cara sebut dia. Yang ketiga adalah untuk anak-anak tadi sangat-sangat kritikal untuk dia sentiasa melihat kita mengaplikasikan salam dengan orang yang ada sekeliling kita, kerana mendengar dan melihat itu, dianya jauh lebih dalam masuk dalam pendidikan pada anak-anak berbanding dengan hanya teori ataupun hanya arahan semata-mata. Sebab kadang-kadang kita lazimi anak-anak ini dengan hai-hai, bye-bye, kan? Nah, sedangkan perkataan yang lebih istimewa dengan Assalamualaikum. Kan banyak lagu-lagu budak-budak apa semua kan, lagu kanak-kanak dengan pelbagai versi dan sebagainya bahasa, boleh. Tapi dalam masa yang sama, terapkan juga salam bila jumpa dengan orang dan sebagainya. Kita ada pemanggil di talian. Siapa di talian? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da'i Aiman dan Ustaz. Saya Ismail daripada Sungai Buloh. Okey, silakan Encik Ismail. Okey, saya ada dua soalan ringkas, Ustaz. Ya. Yang pertama saya nak tanya, adakah dengan memberi orang-orang makan membuat Allah SWT menambahkan lagi rezeki kepada kita? Yang kedua, apakah hikmah kita memberi salam bila bertemu di antara satu sama yang lain? Itu soalan saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Masya Allah. Soalan dia cukup hebat, Ustaz. Sebab bila kita buat kenduri, Ustaz, banyak habis duit. Betul. Adakah orang yang suka bagi makan yang Allah luaskan rezeki dia, Ustaz? Baik, subhanallah. Yang pertamanya, benar apabila memberi kepada orang lain ini sama ada daripada sudut material ataupun tenaga ataupun membantu sumangsaran buah fikir. Apatah lagi dalam hadis sahih banyak menyebutkan tentang memberi makan, ganjarannya itu terlalu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu biasa-biasakan diri kita untuk memberi, khususnya makan, kerana ini adalah merupakan dakwah. Hatta kalau ada jiran kita di kalangan yang bukan Islam, tidak salah untuk kita berikan makan kepada mereka. Tidak salah juga kita sertakan bila kita beri jawadah itu dan kita doakan agar mereka dapat hidayah. Boleh mendoakan kepada orang bukan Islam agar mereka ini dikurniakan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana tahu hanya dengan semata-mata sepiring kuih ataupun semangkuk nasi tomato. Tak tahu kenapa pagi ni sebut nasi tomato, ada contoh lain lagi dan sebagainya, menjadikan sebab untuk dia dikurniakan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun dalam memberikan makan ini, Islam juga menggariskan beberapa panduan. Pertama, berilah makan semampunya, semahunya, silakan. Tapi elakkan beberapa perkara ini. Yang pertamanya adalah as-sarf, yang bermaksud pembaziran. Elakkan daripada berlakunya pembaziran. Dalam zaman teknologi dan kemudahan untuk mencapai maklumat, akses dan sebagainya, bila kita nak buat sesuatu, tak salah kita nak berderma ni. Sebaik mungkin derma kita itu ikhlas, orang tak tahu, tapi ialah suatu yang essential. Kalau kita tanya berapa ramai yang nak hadir besok ni, tolong RSVP dan sebagainya, dan orang yang diminta untuk RSVP, yang diminta untuk bagi respon, tolong bagi respon, kerana tujuannya adalah untuk mengelakkan berlakunya pembaziran. Kedua, Nabi SAW juga tidak pernah membuang makanan. Kadang-kadang Nabi kalau dia makan, kalau tak dia ditinggal ataupun dia offer kepada sahabat-sahabat, siapa yang nak dan sebagainya. Boleh tak kita bagi makanan, orang bagi pada kita, atau kita buat, kita makan sikit, alah tak sedap lah, tak kena tekak aku. Boleh tak kita bagi pada orang lain? Boleh kita bagi pada orang lain, tapi caranya itu kena ada. Antara adabnya itu, Nabi SAW pernah menyatakan dalam sepotong hadis sahih yang lain, adab kita jaga makan ni agar dia tidak membazir. Yang keduanya, dapat pahala kalau kita bagi makan pada orang lain. Nabi SAW menyatakan, kul min hafaitahu wala min wastihi au kama qala. Maksudnya bila kamu makan, sama ada pinggan ataupun talam, makan nasi Arab kan, kena talam dan sebagainya, maka mulakan kamu makan itu, suapan kamu ambil yang tepi-tepi dulu. Jangan mulakan dengan ambil yang tengah. Mak kita marah dulu, saya tak nak sebutlah sebabnya kan. Jangan makan ambil tengah, nanti kan kau dah besar. Tak nak sebut. Dia sensitif sikit kan. Tapi Nabi sebut dalam hadis, ambil dia bertepi dulu. Jadi bila kalau kata kita tak habis, orang lain kita nak bagi dan sebagainya, dia lebih menjaga kehormatan makanan tadi. Itu yang pertama. Yang kedua tadi soalannya apa ya? Yang kedua Ustaz, kalau kita bertemu dengan kawan kita Ustaz, apakah hikmahnya kita jumpa dengan kawan ni? Mungkin kita menghubungkan silaturahim tu ada kebaikan di sebaliknya Ustaz. Baik. Memberikan salam ada beberapa cara. Yang pertama, bila berjumpa secara bersemuka. Subhanallah, itu cara yang terbaik. Kedua, memberi salam kalau tak jumpa untuk mengeratkan silaturahim, boleh untuk kita berkirim salam. Pernah dalam suatu hadis sallallahu alaihi wasallam, hadis ini riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha, beliau menyatakan satu perjumpaan Nabi diziarahi oleh Jibril alaihi salam. Lantas dengan Jibril tu qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi dengan Jibril alaihi salam, Aisyah tak nampak. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, wahai Aisyah, hadza Jibril, ini Jibril alaihi salam, malaikat Jibril, yaqra'u alaikis salam, Jibril berkirim salam kepadamu wahai Aisyah. Ya, orang kata boleh ke orang lelaki kirim salam pada perempuan dan sebagainya? Malaikat bukanlah lelaki perempuan, tapi yang itu boleh kalau sekiranya kita nak kita santuni dengan caranya kan. Ni Jibril, yaqra'u alaiki salam, Jibril menyampaikan salam kepada kamu. Qalat, maka berkatalah Aisyah, qultu wa alaihi salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Boleh apa-apa saja cara dalam komunikasi kita. Subhanallah, memberi salam ini adalah merupakan cara yang termudah untuk mengikat hati. Yang kedua, yang biasa kalau tengok orang Arab dalam serabut-serabut tu, dia akan kata sallu ala nabi, selawatlah kamu pada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Dua ungkapan ini, selawat dan juga bagi salam, dia boleh mengurangkan kepanasan hati seseorang bila berada dalam situasi yang tegang, situasi yang tidak selesa dan sebagainya lah. Jadi dia memang mengeratkan silaturahim insya-Allah. Tadi Ustaz, kalau style orang Arab Ustaz, Ustaz kan belajar di negara Arab, bila salam tu Ustaz, salam, peluk, cium pipi sebagainya Ustaz. Jadi sahabat kita ada satu soalan menarik ni Ustaz daripada Zura Azlin ni, adakah hadis ada hadis mengatakan bahawa akan berguguran dosa apabila berjabat tangan dan memberi salam? Bagaimana dalam keadaan sekarang kita tak lagi boleh buat sedemikian? Adakah dengan memberi salam sahaja cukup sudah memadai Ustaz? Baik, subhanallah. Terima kasih Da'i, soalan yang sangat baik. Benar, gugur dosa ini daripada anggota badan ada banyak caralah. Selain daripada salam, ada juga hadis sahih menyatakan bila kita berwuduk, membasuh anggota wuduk ini, maka dosa kita yang pada wajah, yang tangan kita ini juga akan gugur dosa-dosa kecil. Subhanallah, itu adalah merupakan antara keberkatan dalam amalan. Ya, boleh. Tapi bagaimana pula dalam keadaan yang kalau orang menjaga SOP-nya, ataupun tak boleh bersalam, tak boleh jabat tangan, ataupun orang lelaki bagi salam pada wanita tak perlu jabat tangan dan sebagainya kan. Sebaliknya, wanita beri salam pada lelaki, maka ianya juga dibolehkan. Mencukupi, ianya mencukupi berdasarkan kepada keperluan. Kalau memang rasa dah tak boleh salam, tak payah paksa lah untuk salam. Daripada salam tu jabat tangan gugur dosa, yang ini salam jabat tangan dapat dosa. Maka antaranya kalau kita lihat, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, Nabi bagi salam kepada orang wanita bagaimana. Ada banyak hadis sahih tentang ini, antaranya daripada riwayat Asma binti Yazid radhiyallahu anha. Beliau menyatakan, adna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya pada satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra fil masjidi yauman. Dalam satu hari Nabi lalu dalam masjid. Nabi masuk dan lalu dalam masjid, wa usbatun minan nisa'i qu'udun. Ketika Nabi masuk lalu kat masjid itu, ada sekumpulan satu jemaah wanita sedang duduk di dalam masjid. Fa alwa biyadihi bitaslim. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada wanita tadi, dan kemudian sambil itu Nabi angkat tangan. Alwa ni macam kalau umrah kita istilamlah. Angkat tangan begini boleh, letakkan di tangan di dada boleh, dengan pelbagai cara. Yang nak buat begini pun tak ada masalah. Ataupun kadang-kadang dua tangan assalamualaikum, waalaikum dan sebagainya pun boleh juga. Kalau sekiranya itu berlaku, maka bolehlah bagi salam. Tak semestinya dengan jabat tangan, cara lain juga dikira cukup, dan juga insya-Allah dikurniakan ganjaran bagi pemberi dan juga yang menjawab salam. Itu dia Ustaz. Baik, terus menjawab dan memberi salam, dan terus beri makan kepada sahabat-sahabat kita. Kita dah tamat di TV3 Ustaz. Subhanallah. Para penonton, jangan ke mana-mana, kita ada sambungan 30 minit di TV9 kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu, jangan keliru. La ilaha illallah. Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Alhamdulillah, kembali dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Kepada para penonton sekalian, pesanan daripada MC mengenai berita palsu. Sebarang perkongsian atau penyebaran berita palsu adalah suatu jenayah. Pastikan berita yang dikongsikan adalah sahih dan benar. Fikir dahulu dan pastikan maklumat tersebut sahih sebelum disebarkan kepada kenalan anda di media sosial. Jangan babitkan diri anda sehingga boleh menggugat ketenteraman awam dan keselamatan negara. Jadi kepada para penonton sekalian, kita kembali dalam perbincangan. Topik hadis kita pada hari ini adalah berkaitan dengan sejahtera ke atas kamu. Sebenarnya dengan tahun baru ni, Ustaz, 2023. Dah tukar kalender baru dah. Jadi baik, Ustaz, tadi Ustaz ada sebut sikitlah tentang bagi salam kepada wanita. Maklumlah kita ni satu opis kita, kawan-kawan kita kadang orang perempuan ni, Ustaz, kan? Jadi macam mana kita nak bagi salam kepada orang perempuan? Adakah tak perlu bagi salam? Ataupun bila dia bagi salam kepada kita, adakah kita perlu jawab? Bagaimana ni, Ustaz? Baik, cantik. Ya, saya tambah sikit ya. Pertamanya adalah semuanya bergantung dan bermula kepada niat kita untuk beri salam itu. Tujuannya adalah kerana ianya adalah untuk silaturahim. Kedua, dia adalah merupakan sunnah Nabi SAW, gesaan yang sangat hebat untuk kita memberikan salam. Lantas caranya bagaimana? Ada tiga kategori lah. Yang pertama adalah kita untuk yulqis salam, memberikan salam, wa yusma', dan bila kita bagi salam tu, orang yang dengar salam tu didengar kita sebut assalamualaikum. Jangan sampai kadang-kadang orang bagi salam ni dia nak jaga dia punya ni, kan, assalamualaikum. Tentunya kan, assalamualaikum. Macam nak tak nak je dengarkan. Jadi kita bagi salam tu, pertama kita bagi salam, dan kemudian biar salam kita itu didengari, dan ditambah pula wa yushiru bil isyarah, tambah pula dengan tanda isyarat. Isyarat ni macam tadilah, contohnya kita guna begini ya, kalau perlu salam kita salam, kalau tidak tangan di dada, ataupun kita letakkan begini, tangan begini, dengan cara yang bagaimana menunjukkan yang kita bersungguh memberikan salam. Kedua, kita memberikan salam, dan kemudian berikan salam itu hanya dengan semata-mata dengan tanpa isyarat. Bagi salam terus saja pun boleh juga. Yang ketiga, kalau orang tu jauh dengan kita. Jauh ni ada dua. Satu jauh kerana dia punya distance, jarak. Satu lagi jauh kerana faktor lelaki, wanita, bukan mahram dan sebagainya. Maka ketika itu, tengok pada suasana. Kalau kita rasa dengan suasana kita bagi salam dengan suara, dengan tambah lagi gesture, bahasa badan dan sebagainya, dia boleh menimbulkan fitnah, maka tak payahlah. Okay, kita just angkat tangan begitu saja. Tapi bila kita begitu, kita nak bagi salam ni, nak dapat pahala bagi salam, maka kita boleh juga sebut salam. Salam kita tu tak perlulah sampai orang tu dengar. Maksudnya kalau dengar kan takut orang cakap, Salih tu bagi salam kat dia tu, dia suka dia ke dan sebagainya kan. Kita angkat tangan begitu saja atau begini saja, assalamualaikum. Sebut macam tu, mulut kita ni bergerak ni, lisan ni, tapi orang tu dengar ke tak dengar ke tidaklah menjadi keperluan. Dia faham kita buat begitu. So pilih mana-mana satu berdasarkan kepada keperluan. Okey Ustaz, kita ada sahabat kita kata jiwa. Soalannya, dalam situasi kita sebagai pengacara majlis sama ada kerajaan itu majlis rasmi yang mungkin dihadiri bukan sahaja orang Islam, apakah maksud salam sejahtera itu membawa maksud sejahtera hidup mereka? Adakah itu juga doa? Dan yang kedua, dan yang mana lebih elok kita mulakan dahulu di antara bacaan Bismillahirrahmanirrahim atau ucapan salam? Itulah saya tertanya-tanya juga Ustaz, waktu Ustaz di overseas dulu, macam mana Ustaz bagi ucapan kepada mereka yang Muslim dan juga non-Muslim, Ustaz? Okey, baik. Terima kasih kepada Da'i juga soalan yang bertanya. Bukan saja overseas lah, kat sini pun sama. Sama juga Ustaz. Baik, ada dua. Yang pertama, bila kita berada dalam satu majlis keraian, kita jadi compare, kita jadi pengacara. Da'i Aiman pun biasa jadi dan sebagainya mengacarakan majlis. Dia begini, Kalau kita perhatikan, Nabi SAW meletakkan panduan dalam dua hadis yang berbeza. Yang pertama, bila berhadapan dengan orang yang ramai, umum, dalam majlis itu ada orang Islam, ada orang beriman, ada yang bukan Islam. Maka antaranya adalah an Usamah, daripada Usamah radhiyallahu an, beliau menyatakan, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra ala majlisin, Nabi lalu, artinya Nabi masuk dalam satu majlis, tak disebutkan majlis apa, fihi akhlatun minal muslimin wal musyrikin. Dalam majlis itu bercampur, ada hadirinya itu di kalangan orang-orang beriman, orang Islam, ada juga di kalangan orang-orang musyrik. Dan ditambah lagi abadatil awsan, juga dalam majlis itu ada di kalangan penyembah-penyembah berhala yang mempercayai Tuhan pelbagai dan sebagainya. Wal Yahud, dalam majlis itu juga ada orang Yahudi. Nabi masuk, maka apa Nabi buat? Fasallama alaihim an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberi salam secara umum kepada mereka semua. Di sini menunjukkan keharusan untuk memberi salam, walaupun dalam majlis itu ada bukan sekadar musyrikin, tapi mungkin di kalangan mereka yang memusuhi Islam, maka berikanlah salam seperti mana yang Nabi SAW berikan. Adakah itu menjadi doa kepada mereka dan sebagainya? Dari satu sudut menunjukkan himmah umat Islam itu dengan ucapan tahiyat. Yang keduanya juga mudah-mudahan ia menjadi sebab kepada mereka untuk masuk ke dalam agama Islam, dapat hidayah. Itu kalau kita yang berada di kerusi pemandu, artinya kita yang memulakan beri salam. Bagaimana pula pendirian kita kalau sekiranya yang mula memberi salam itu adalah orang bukan Islam? Oh, ada juga. Daripada orang Yahudi dan sebagainya, kalau dia bagi salam pada kita, dan ini banyak berlaku di luar negara. Mereka belajar cara jumpa saya, dia sebut Assalamualaikum Imam dan sebagainya, bagi salam. Maka bagaimana kita nak buat? Abi Hurairah radhiyallahu an, rawi sahabi, menyatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tabda'ul yahuda walan nasara bisalam. Bila kamu jumpa orang bukan Islam, kamu jumpa orang Yahudi ataupun orang Nasrani, Yahudi dan juga Kristian, la tabda'u bisalam. Kamu jangan mulakan untuk beri salam. Kalau tadi tu kita yang berada di steering gear, kita pengacara majlis, kita ucap tama, maka kita bagi salam pada semua boleh. Tapi kalau sekiranya kita berhadapan dengan mereka begitu jumpa, jangan mulakan beri salam. Fa idza laqitum ahadahum fi tariq, maka kalau sekiranya kamu berjumpa dengan mereka di jalanan, bukan majlis ya, jumpa di jalanan dan sebagainya, berlaku salam, mereka bagi salam, fattaruhu ila adyaqihi. Respon, tetap kena bagi respon. Itu santunan sebagai umat Islam. Tapi cara bagaimana? Dalam hadis yang lain Nabi sebut wa'alaikum. Nabi jawab macam tu saja. Wa'alaikum, dan ke atas kamu juga. Maka dia boleh. Mana lebih elok? Antara Bismillahirrahmanirrahim dengan ucapan salam. Subhanallah, kedua-duanya hebat. Tapi dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam ada banyak ruang yang Nabi sebut samillah. Pada permulaan-permulaan benda yang kamu buat, maka namakanlah atau sebutkanlah, zahirkanlah nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada ucapan Bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, nama Allah, basmalah itu ada. Tapi kalau kita sebut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, juga ada nama Allah Subhanahu wa ta'ala, maka tidak ada masalah untuk kita mendahulukan yang mana satu. Okey, baik Ustaz. Kita ada pemanggil di talian, nak bersama dengan Al-Fatih Ustaz pada hari ini. Assalamualaikum. Siapa di talian? Salam, Kak Iyad sini, Nuhayati Ismail dari Bandar Tasik Putri Rawang. Masya Allah, Kak Iyad, dipersilakan. Okey, terima kasih Da'i. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak Iyad nak share satu amalan sekarang yang Kak Iyad selalu jumpa Ustaz. Ingatkan nak ajak kenduri makan, kat Tasik Putri. Bila kita pergi kedai makan Ustaz, yang Kak Iyad memang kagum, bila kita nak bayar dekat kaunter ada apa, cashier tu bagi tahu dah ada orang letak 1000 macam tu. Dia kata siapa yang masuk kedai dan makan dalam kedai ni, bayar sampai habis duit yang 1000 tu. Yeah. Jadi Masya Allah, Kak Iyad dah jumpa banyak benda macam ni Ustaz. Masya Allah. Ha. Tapi soalan Kak Iyad hari ni Ustaz, Kak Iyad nak tanya, adakah perbincangan kita hari ni tentang salam itu termasuk juga dalam salam kita, ketika kita balik rumah, rumah kita kosong, kita bagi salam, dan ketika kita masuk hutan. Ha. Dan lagi satu tentang amalan yang Kak Iyad selalu buat, adakah dengan kadang kita meninggalkan masjid juga kita memberi salam Ustaz? Kadang kita nak balik kampung, kita nak pulang ke rumah kita, kita bagi salam pada mak-mak yang kita tinggal kat rumah kita tu lah. Jadi itu saja soalan Kak Iyad Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini jenis orang suka payung dekat warung-warung ni Ustaz. Adakah ini merupakan satu perkara yang baik, Ustaz? Baik. Terima kasih. Yang pertama tadi itu, subhanallah, itu adalah merupakan satu bentuk sedekah jariah. Dalam masa yang sama, ianya adalah merupakan sedekah ni dua-dua boleh. Sama ada secara zahir, ya, kita beritahu saya bersedekah ni, saya infak dengan ni, ataupun secara khafi, secara bersembunyi. Namun kesan impaknya lebih besar, lebih membantu untuk kita ikhlas yang tersembunyi lah. Jadi kita letak situ, tak payah beritahu saya, ni siapa-siapa ni, ni lah. Kita pergi dekat mana-mana warung yang jual kuih-kuih dan sebagainya, berapa semua ni, cuba kira. Dia kira semua ni, ni RM30 bang. Ni RM30, sampai-sampai datang, nanti bagilah. Subhanallah, itulah merupakan sesuatu yang sangat hebat. Cuma itulah, Kak Yat je yang jumpa tempat tu. Kita tak jumpa lagi kedai itu kan. Mana Kak Yat boleh jumpa yang tu kan. Yang keduanya, tentang memberi salam bila kita masuk ke dalam rumah dan sebagainya. Rumah yang kosong ataupun tempat yang kosong, benar. Ada hadis baginda SAW menyatakan bahawa bila kamu masuk ke dalam kediaman kamu, masuk rumah, fasallimu, fasallimu ala anfusikum. Adalah kamu memberikan salam kepada diri kamu. Artinya, bila masuk tu, assalamualaikum, dan nak tambah, wassalamu alaina. Salam ke atas kamu dan salam ke atasku. Sejahtera ke atasku, sejahtera ke atasku. Walaupun tak ada orang, Ustaz. Walaupun tak ada orang, maksudnya bila tak ada orang, kita juga boleh untuk memberi salam, ucap kesejahteraan ke atas kita, ke atas diri kita sendiri. Apatah lagi kita berada di tempat-tempat yang mungkin asing bagi kita, tadi kan dalam hutan dan sebagainya, tempat yang kita tidak biasa, tidak ada salah untuk kita ucapkan salam dengan lafaz yang diajar assalamualaikum. Boleh juga kita ucapkan tahiyat, lafaz salam ke atas diri kita sendiri, assalamualaina dan sebagainya lah. Baik, Ustaz, kita nak sambung satu lagi soalan tadi, iaitu kita nak keluar daripada majlis ni, Ustaz. Oh, baik. Macam mana kita nak buat? Adakah kena bagi salam juga ke, ataupun bagaimana kita nak berehat seketika? Para penonton, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua, moga bahagia. Alhamdulillah, kembali dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Sekodok pula bagi salam pagi-pagi ni, Ustaz, yang mana kita tahu fadilat kita memberi salam ini banyak kelebihan yang seperti mana Ustaz sebutkan sebentar tadi. Tapi Ustaz, sahabat kita sebelum pada rehat tadi ada satu soalan yang kita tertinggal, iaitu adakah kalau kita nak keluar pada majlis pun kena bagi salam, Ustaz? Ya, ya. Baik, soalan yang baik, subhanallah. Sebelum tu tadi saya minta izin untuk tambahkan tadi apa yang ditanya oleh Puan Yat kita tadi itu. Ada dua lah. Satu lagi, kalau kita boleh rujuk dalam surah An-Nur, ada masa nanti rujuk surah An-Nur ayat 61. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa idza dakhaltum buyutan, bila kamu masuk ke dalam rumah, fasallimu ala anfusikum, hendaklah kamu beri salam kepada diri kamu. Ya, tahiyatan min indillah, sebagai ucap selamat itu doa datang dari Allah Subhanahu wa taala, mubarakah tayyibah, yang diberkati dan juga yang baik. Subhanallah. Begitulah juga bila kita masuk jumpa dengan ahli keluarga, yang terbaik adalah kita mulakan dengan kita memberikan salam. Berada di tempat-tempat yang asing, yang tak biasa pun sama juga. Tentang majlis ini, adalah kadang-kadang kan kita berada di depan, kita bagi kuliah subuh, buat kuliah maghrib, ada yang datang tu sekejap, 8-5 minit dia beredar ataupun dia bergerak, dia keluar dan sebagainya. Adabnya antaranya adalah daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, rawi sahabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, idzan taha ahadukum ilal majlis, bila sesiapa di kalangan kamu selesai bermajlis, artinya dia nak keluar, dia nak habis, sama ada dia penceramahnya, pengisinya, ataupun dia di luar nak keluar awal ke, falyusallim, Nabi SAW menyatakan adalah dia memberikan salam. Fa'idha arada an yakuma fal yusallim. Kalau dia nak bangkit, majlis belum habis lagi, dia nak bangkit dah, maka berilah salam. Cara bagi salam tadi macam kita kata ada tiga. Kalau boleh didengari, Assalamualaikum. Kalau tidak, dengan angkat tangan contohnya, sebut itu taklah bermakna satu majlis tu kena dengar. Tapi dia sebutlah Assalamualaikum, orang faham begitu. Falaisatil ula bi ahaq minal akhirah. Maksudnya tak ada beza orang yang stay lama dengan orang yang balik awal. Tapi kalau yang nak balik awal daripada keluar daripada majlis itu, keluarlah dengan cara yang baik, dengan cara yang terhormat, meraikan, memuliakan orang yang masih kekal dalam majlis. Apatah lagi kalau dia majlis ilmu, termasuklah majlis kenduri kahwin dan sebagainya. Tapi kalau ustaz tengah ceramah kat depan, janganlah bagi salam kuat-kuat, angkat tangan cukup ustaz. Allahu akbar. Bila kita berada di steering gear, kita berada di depan kursi pemandu ni, yang afdalnya adalah kita memberi salam untuk didengari. Sebab syarat tadi kan, yang beri salam tu al-qalil, yang sedikit memberi salam kepada yang ramai. Okey, baik Ustaz. Sahabat kita di Facebook, Kak Ju Zabidi, yang mana satukah lafaz salam yang perlu kita guna? Assalamualaikum atau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, bolehkah kita menjawab salam di dalam hati? Baik, soalan yang baik. Terima kasih Da'i. Subhanallah, kita dah nyatakan tadi boleh. Kalau sebut Assalamualaikum, Nabi menyatakan asyarah, 10 kali ganda pahala. Kalau kita jawab dengan Assalamualaikum warahmatullahi atau beri salam, 20 kata Nabi gandaannya. Atau kita sebut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nabi sebut salasun, 30 gandaan kehebatan, ganjaran dan juga fadilatnya. Tapi tiga-tiga boleh. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang kata, ada orang tambah lagi Ustaz, wa maghfiratuh wa ridwanuh dan sebagainya. Semua nama orang disebutkannya. Ianya juga harus, tidak ada salah untuk kita berikan salam sebagai tanda ta'zim, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan memberatkanlah. Yang keduanya tadi tentang boleh tak jawab salam dalam hati. Selagi boleh jawab, maka kalau orang bagi dengan lisan, maka kita jawablah biar dengan lisan juga. Sebab bila lisan ni dia ada maksud conviction, ada kesungguhan. Tapi kalau nak jawab dengan hati juga, tidak ada masalah, dibenarkan. Okey, baik Ustaz. Kita ada pemanggil di talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, saya Haji Non Najib daripada Haji Tukinon. Masya-Allah. Silakan Tuan Haji Tukinon. Persoalannya gini Ustaz, memberi salam itu sunat, menjawab salam wajib. Ustaz dah kata tadi, kalau cara hormati pun apa, kalau orang memberi salam, adakah kita tak jawab penyebab ke ataupun macam mana? Sebab kalau kita jawab dalam hati, dia kata awak tak jawab, dosa. Adakah benar ke kata-kata ini Ustaz? Itu sajalah soalannya Ustaz ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cara jawab Ustaz, nak jawab kuat-kuat ke, dalam hati ke, ataupun senyum je Ustaz? Ya, baik. Macam mana tu? Dua-dua dibenarkan, tidak ada salah. Yang pentingnya menjawab salam itu wajib seperti mana yang Tuan Haji sebut. Namun seperti mana yang saya katakan tadi, kalau salam itu disebut secara lisan, kita dengar, biarlah yang terbaik atas dasar komunikasi dan silaturahim. Kita jawab juga dengan nada, dengan ada suara dan sebagainya. Yang kadang-kadang orang jawab dalam hati ni ada beberapa sebab. Satu, tengah marah kan. Orang tu pula dia marah, orang tu bagi salam Assalamualaikum, dia nak jawab tak jawab ni, kan aku jawab, kan aku menunjukkan aku kalah dengan dia sebagainya kan. Jawab juga tapi jawab dalam hati. Ataupun kadang-kadang dipikir daripada aku jawab, tapi cara jawab aku tu suara aku mengalahkan suara Undertaker, baiklah aku jawab dalam hati saja dan sebagainya. Maka apa-apa sekalipun yang terbaik, biarlah salam ini dizahirkan sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata afshus salam bainakum, sebarkanlah. Bila sebar ni tak boleh senyap-senyap. Sebar ini dia mesti ada, nampak jelas dan juga didengari. Biarlah jawab salam itu dalam keadaan kita menjawab secara lisan juga. Baik Ustaz, kita ada soalan menarik ni daripada Zuhara. Adakah amalan mengirim ucapan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui orang lain yang hendak ke Baitullah menziarahi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah dibolehkan? Jika boleh, bagaimana sepatutnya ia dilafazkan? Ya, baik, subhanallah. Terima kasih Da'i, soalan yang baik, subhanallah. Musim sekarang orang pergi umrah kan? Yes, bila pergi umrah ni, antara caranya adalah bila Umar al-Khattab radhiyallahu an satu hari diminta izin pada Nabi nak buat umrah, Nabi kata apa? Nabi kata, la tansana fi du'aika ya ukhay. Jangan kamu lupakan kami dalam doamu wahai saudaraku yang mulia. Jadi kalau orang pergi umrah, kita pesan pada dia, boleh pesan begitulah. Minta dia doakan kita di sana. Itu adalah merupakan yang Nabi minta pada Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Jangan minta benda-benda lain. Kau tolong ajwa tau, sekilo. Ya? Yang ni setengah kilo ni, mintalah seperti mana doa tadi. Baik, balik pada soalan ni pula. Yang menziarahi dibolehkan untuk kita mengucapkan dan menyampaikan salam, berkirim salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana majoriti yang pergi ke sana akan mengambil peluang gunakan apps yang ada itu untuk masuk ke raudhah dan menyampaikan salam pada Nabi, dibenarkan. Tapi cara adab kita bagi salam ni adalah kalau kita nak berkirim salam, kita kena sebut juga. Kita tak boleh kata kirim salam. Kita kena sebut juga dengan lafaz Assalamualaikum. Tolong sampaikan salam saya pada dia dengan lafaz Assalamualaikum. Kita kena sebut supaya ianya itu memberikan makna dan juga dengan penuh sopan. Apatah lagi kita nak sampaikan salam kepada junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, itu dia Ustaz. Jadi kita baca pada hadis pada hari ini Ustaz. Simple, iaitu bagi makan dan beri salam. Yes, jadi Ustaz, kita nak lihat apakah 3 pelan tindakan ataupun 3 poin utama yang kita nak bawa balik dan kita nak amalkan di rumah kita nanti Ustaz. Silakan. Baik. Kedua-dua ini sebenarnya boleh disekalikan bila kita beri makan dan juga kita memberikan salam. Yang pertama, saya menasihati diri saya khususnya dan juga menyampaikan perkongsian yang sama kepada semua muslimin dan muslimat agar kita memudah cara dengan manusia. Kita ini mungkin dalam kalangan orang yang aku kalau nak bercakap berat mulut lah, tak berapa nak boleh cakap. Kalau nak menyampaikan dan sebagainya, siri penyampaian dan platform terbaik adalah dengan dua-dua ini, iaitu kita mudah untuk beri makan dan yang keduanya kita mudah untuk beri salam. Kenapa? Kerana kedua-duanya ini adalah satu cara kita bagi pada orang lain, kita didik hati kita. Kedua, apa yang boleh kita lakukan, menyumbanglah biarpun ianya jumlah yang dilihat orang kebanyakan sebagai sedikit. Kerana memberi makan kadang-kadang kita dapat satu sebaran promosi, mohon untuk kita sedekah ke rumah anak yatim ataupun ke mahat tahfiz ataupun ke mana-mana. Bila dia beritahu senarai murid 100, oh kita kata 100 aku tak mampulah. Atau kata 50 lelaki 50 perempuan pun kita fikir, iskang kalau aku bagi. Di sini yang terbaiknya adalah kita kena latih dan didik diri kita untuk menyumbang semampunya. Mana-mana agensi, mana-mana pusat pendidikan dan sebagainya, apa juga jumlah yang kita sedekahkan itu, sama ada makanan ataupun harta untuk membeli makanan, maka ianya tetap dihargai. Jangan tunggu banyak baru kita nak ajak orang makan. Ada sikit kita ajak orang makan dan sebagainya, kita makan sama-sama, kita berikan, latih diri. Kedua, memberi salam ini kepada orang yang kita kenal tu senang, tapi memberi salam kepada orang yang kita tak kenal itu sukar. Apa kata kita letakkan 1 pelan dalam seminggu, ada masalah yang aku nak letakkan 10 minit, memang aku nak jalan-jalan ini. Kita akan jumpa ramai orang, kita bagi salam. Kita akan rasa satu kepuasan dalam diri, satu keseronokan yang kita telah buat seperti mana yang Nabi buat. Nabi nampak budak kecil jalan pun Nabi bagi salam, maka itulah yang kita cuba lakukan. Tak ramai, katalah contoh letak had je lah. Hari ni aku nak bagi salam pada orang yang aku tak kenal 10 orang. Maka kita buat, kita sendiri yang akan rasa seronok dan puas hati, insya-Allah. Masya-Allah. Kita nak cuba amalkan mulai pada hari ini. Kita yang mula-mula bagi salam, okey? Baik Ustaz, kita berada di akhir siaran. Kita nak minta Ustaz untuk imamkan bacaan doa penutup kita pada hari ini. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mutaba'atan nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa amalan salihan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon kepadamu ya Allah, kurniakanlah kepada kami kemudahan untuk kami mengikut cara dan perlakuan yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana yang kami belum tahu dan yang telah kami ketahui, sama ada ianya berupa perkataan Nabi ataupun perlakuan Nabi dan amalan-amalan saleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih kepada Al-Fatih Ustaz Ervino Jariap atas pencerahan yang diberikan. Kita bagi orang makan dan kita mengucapkan salam kepada orang lain. Baik, para penonton sekalian, esok kita ada temu janji kita dalam pengajian Fiqah Mencari Rezeki bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Datuk Muhammad Kazim Ilyas dan dibantu oleh moderator Da'i Hadhari. Para penonton sekalian, saya Da'i Aiman, mohon maaf di atas telanjur kata. Terlajak bicara, ada rezeki kita jumpa lagi. Ila liqa ma'assalamah. Kita tutup majlis dengan kafaratul majlis dan suratul Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi husr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.